Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bro. Saya nak. Saya dapat. Ada orang tu upload dekat TikTok dia, konon-konon nak bagi inspirasi, nak beli kasut Dior. Lepas tu dapat. Beli, dapat. Kasut tu je. Itu je kasut kau mampu. Itu paling lelaki lah tu. Ha. Nah, pak. Abang tak ada apa-apa pun. Abang just ada ini je. Ini. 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 Eh, salah pula ni baju. Ini. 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 Dan ini. Barulah anak jantan. Pak. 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 Ha. Pak. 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 Menganci. Saya nak. Saya dapat. Saya nak. Saya dapat. Saya nak. Saya dapat. Orang ada lebih lah. Tak show off pun. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea Bro.